tahukah anda, Google mengiktiraf kebolehan dan kemahiran anda sebagai seorang pendidik dalam program pensijilan atau dikenali sebagai Google Certified Educator Level 1, Level 2, Trainer, Innovator dan Coach. Apabila anda telah menamatkan Google Certified Educator Level 1 dan Level 2, anda akan mendapat beberapa kelebihan, di antaranya ialah anda akan memperolehi sijil peringkat antarabangsa yang telah diiktiraf oleh pihak Google, selain dapat meningkatkan keyakinan anda untuk mengendalikan aplikasi-aplikasi Google. Anda juga mempunyai peluang untuk berkongsi ilmu dan kemahiran bersama rakan-rakan, guru-guru, murid dan komuniti anda. Apabila anda telah diterima sebagai Google Certified Trainer, anda akan mendapat tambahan keistimewaan yang lain, di antaranya ialah anda akan mendapat sijil peringkat antarabangsa daripada pihak Google yang mengiktiraf anda sebagai trainer. Anda juga mempunyai peluang untuk menjana pendapatan melalui platform yang betul, serta anda juga mempunyai peluang untuk mendapatkan himpunan aplikasi dan servis berbayar yang ditawarkan secara percuma kepada Google Certified Trainer. Apakah kelebihan dan manfaat terhadap organisasi anda apabila anda telah dilantik sebagai Google Certified Trainer? Anda boleh membantu organisasi anda menjadi lebih proaktif, di mana anda akan menjadi sumber rujukan utama di sekolah anda atau jabatan dalam penggunaan Google Workspace, terutamanya dalam bidang pengurusan dan pentadbiran. Anda juga merupakan seorang tenaga kerja mahir yang mana mampu untuk memudahkan urusan pentadbiran dan pengurusan organisasi anda. Selain itu juga, anda boleh membantu pengguna lain dalam memahirkan diri mereka dengan berkongsi kemahiran anda bersama pengguna dalam organisasi anda dengan menjalankan latihan dan perkongsian secara berterusan. Bagaimanakah cara untuk anda mendapatkan Google Certified Trainer? Kami sedang mengadakan program Jom Get Certified, anjuran eDidik Malaysia, yang mana merupakan program pentauliahan Google Certified Trainer yang dikendalikan oleh tim Google Certified Trainer eDidik Malaysia. Antara kelebihan apabila anda menyertai program Jom Get Certified bersama tim Google Certified Trainer eDidik Malaysia adalah anda akan menerima bahan bantuan dan sokongan yang lengkap seperti soalan yang lazim ditanya serta modul sokongan yang disediakan untuk panduan anda pada bila-bila masa dan di mana jua. Anda juga akan mendapat support group yang mantap, di mana kami akan sentiasa bersama-sama dengan anda sebelum anda dilantik, semasa anda membuat permohonan dan selepas anda dilantik menjadi Google Certified Trainer untuk membantu anda mencapai impian dan memanfaatkan kelebihan setelah diterima sebagai Google Certified Trainer. Anda juga mempunyai peluang yang besar untuk berkongsi dengan warga eDidik Malaysia, yang mana eDidik Malaysia merupakan kumpulan pendidik terbesar di Malaysia dengan lebih 50,000 pengguna. Ruang sentiasa terbuka untuk para Google Certified Trainer, terutamanya dari program Jom Get Certified, untuk sentiasa membuat perkongsian melalui program anjuran tim Google Certified Trainer eDidik Malaysia seperti ETL, program Bengkel Online eDidik dan program Mega Bengkel DSD. Jadi apa tunggu lagi? Permohonan boleh dilakukan secara online. Sila layari laman web jomgetcertified.com anjuran eDidik Malaysia dengan segera. Jangan lepaskan peluang. Jumpa anda di sana. Sekian, terima kasih. Siaran langsung Google Workspace dibawakan khas oleh tim GE City Academy YouTuber Malaysia. Inisiatif dari tim eDidik dan Kalam Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di penghujung siaran bentuk.
Toba, Malaysia. Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke Semak Khas yang dibawakan kepada anda oleh tim Google Workspace. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat malam semua. Okey. Pada semua hadirin hadirat, ya, selamat datang kepada segmen khas tim Google Workspace pada malam ini. Sebelum itu, saya perkenalkan diri saya Cikgu Suhaidi dari Sekolah Kebangsaan Kota Rembau Negeri Sembilan selaku moderator anda pada hari ini. Seterusnya, pada hari ini saya akan memperkenalkan rakan sekoti saya yang dihormati GCE Cikgu Giri daripada SMK Jelutong Pulau Pinang. Okey. Kemudian yang dihormati Cikgu Sharon J. Kau daripada SMK Pendita Zabar Seremban selaku control host. Hai. Yang dihormati juga Mualim Fairul daripada SMI Al-Hikmah Shah Alam selaku pemerhati pertama anda. Okey. Sekali lagi, selamat datang ke segmen khas. Ini bukan khas oleh Akademi YouTuber melalui GEDECT. Jom kita kongsi Google Workspace. Okey, hadirin, hadirat, adik-adik, kakak-kakak guru yang dikasihi sekalian untuk pengetahuan semua, hari ini merupakan segmen yang keempat. Segmen yang keempat dan bestnya kami bersiaran di 8 channel yang berlainan. Okey, anda boleh pilih mana satu yang anda nak tengok. Okey, segmen khas ini dibawakan oleh Akademi YouTuber Malaysia dengan kerjasama tim EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Kenapa anda perlu memilih segmen ini untuk diperlihatkan dan dipertontonkan adalah mata-mata ke dalam segmen ini memberi pendedahan teknik-teknik serta step by step untuk menggunakan aplikasi Google Workspace yang boleh membantu para pendidik guru-guru untuk menggunakan bahan ABM ataupun BBM bila yang lebih menarik lebih-lebih lagi di musim PKP sekarang. Okey, untuk pengetahuan para penonton semua, program kita pada malam ini akan bersiaran pada setiap minggu hari Isnin jam 9.30 malam selama 1 jam. Sijil penyertaan daripada tim Google Workspace akan diberikan di penghujung siaran nanti. Manakala sijil khas daripada Akademi YouTuber pula akan diberikan selepas 10 minggu bersiaran. Jangan lepaskan peluang untuk ikuti semak khas dari kami daripada minggu yang keempat ni sampai habis. Jangan terlepas satu minggu pun. Okey, insya-Allah kami akan berikan sijil peringkat kebangsaan. Link hadiran juga akan diberikan. Mohon penonton untuk mengisi kehadiran tersebut. Link pun sudah dipinkan di ruang chat. Okey, Cikgu Sharon dah pinkan belum? Kehadiran untuk Akademi YouTuber. Okey, pastikan ya. Anda menggunakan mohon penonton untuk mengisi borang tersebut menggunakan mana-mana email. Baiklah, baiklah saya akan mempersilakan Cikgu Giri selaku pembentang pada kita pada hari ini
Okey, untuk adik-adik. Adik-adik semua. Okey, jangan lupa. Untuk kod yang pertama saya akan bagi. Kod yang pertama. Ada 5 kod semua ya. Okey, kod yang pertama adalah huruf A. Okey, huruf A. Okey, seperti biasa diingatkan anda dilarang sama sekali. Okey, untuk menulis nombor kod di ruang chat. Okey, baiklah. Okey, saya dengan ini saya nak tanpa melengahkan masa. Jom kita bersama dengan Cikgu Giri. Apa yang dia nak kongsikan pada hari ini? Tidak lain, tidak bukan, tajuk hari ini adalah berkaitan dengan Google Meet. Okey, tahu apa dia? Jom. Okey, dengar, silakan Cikgu Giri. Ya, yeah. Okey, terima kasih. Hari ini sesi kita akan mula dengan video live class with Google Meet. Okey. Selain daripada rakan-rakan guru yang ada bersama kita, para pelajar pun ada join kita. Okey, ini adalah satu ilmu yang berguna maupun guru ataupun pelajar. Sebab bila pelajar sendiri belajar skill ni, ni akan membantu guru-guru mereka melaksanakan PDPC dengan lebih efektif. Okey, terima kasih kerana bersama saya hari ini. Okay, so tips and tricks. Saya tengok dalam bulatan biru ni, tips and tricks. So, tahulah, adalah dia punya trick dan tips dalam Google Meet. Google Meet, okay, semua. Ramai cikgu yang pakai Google Meet, hampir 99% lah yang pakai Google Meet. So, apa yang baru dengan Google Meet ni sehinggakan kita ada workshop hanya khas untuk Google Meet? Benda nampak simple tetapi banyak function yang kita boleh guna. Okay, saya akan tunjukkan satu-satu nanti. Okay, so far clear? Nampak slide saya? Okay, clear. Cantik. Terima kasih. Okay. Jadi ini adalah latar belakang saya. Saya lebih dikenali sebagai Cikgu Giri. Kini berkhidmat di SMK Jelutong Pulau Pinang. Pengalaman mengajar tak lama sangat, baru 15 tahun. Okey. Pada asalnya saya adalah guru bahasa Inggeris, tetapi bidang pengajian saya dalam master bidang pengajian saya adalah teknologi pendidikan. Okey. Pada masa akan datang saya akan teruskan juga dalam bidang ni. Okey. Saya merupakan seorang mentor, presenter, sukarelawan, graphic designer dan juga guru tuition, semua di Akademi YouTuber Malaysia. Okay. Baik, isi kandungan workspace kita hari ini. Pengenalan. Okay. Lepas tu saya akan kenalkan feature-feature yang ada dalam Google Meet. Okay. Okay, kita akan pergi satu-satu. Content number 4, 5 dan 6 ni. Okay, saya akan tunjukkan sebab dia. Tengok warna dia lain. Purple, merah, hijau. Sebab dia lain. Okay. Jadi saya akan tunjukkan apa itu breakout room, apa itu auto admit, apa itu auto attendance. Okay. Sebelum ni, kita tengok dulu latar belakang Google Meet. Baik. Dahulu dikenali sebagai Hangout Meet. Okay. Dan baru-baru ini, selepas rebranding, dikenali sebagai Google Meet. So selepas rebranding, kita nampak beberapa produk, logo produk Google Meet juga berubah. Okay, semuanya menggunakan skim warna yang sama tetapi bentuk-bentuk yang berbeza. Okay, alright, Google Meet. Okay, bukan lagi Hangout Meet. Alright. Bagi guru-guru di Malaysia ni, dia adalah sangat gifted. Kenapa gifted? Kerana mendapat sesuatu yang percuma, okay, yang ditaja, alright, G Suite, bukan G Suite, G Suite for Education. Saya dengar ramai yang cakap G Suite. Actually is G Suite, Suite macam gula-gula, okay. Baik. So kita tengok Google Meet version.
bagi non G Suite ni, yang free version ni, dalam Google Meet hanya 100 participant. Okay? Alright. G Suite Education juga 100, tetapi ada feature-feature yang lebih. Okay, dia bagi kita feature yang lebih. Walaupun hanya participation limit tu 100, tetapi ada feature-feature yang lebih baik berbanding dengan free user. Okay? Right. G Suite Enterprise version. Baik. Apa itu G Suite Enterprise ni? Okay. So, G Suite ni, G Suite Enterprise version, contohnya email e-didik. Bukan semua email e-didik. Email e-didik yang diperolehi melalui program GCT adalah mempunyai feature-feature yang terdapat dalam G Suite Enterprise version. Nanti saya akan tunjukkan. Lepas ni, saya rasa pasti ramai yang mahu menjadi GCT. Jom get certified. Ada dia punya plus point dia. Okay? Alright. Ni G Suite. Kita menggunakan G Suite for Education. G Suite Enterprise. Yang saya katakan tadi. Okay. Next. Baik. Google Meet time limit. Okay. Ini ada information baru ni. Okay. Bagi free user ataupun non G Suite user, okay, one to one. Okay, one to one. One to one. Satu-satu. Seorang. Okay, one to one. 24 hours. Oh, ada timer ke? Okay. Timer tu untuk apa ni? Okay. Baik. Okay, time limit for group meeting. Time limit for group meeting sekarang selepas Jun 28, okay, time limit yang dibagi untuk free user bila mengadakan group meeting hanyalah sejam. Okay, bukan lagi 24 jam. Alright. Okay, bagi kita G Suite 24 jam one to one, 24 jam group meeting boleh dijalankan. Okay. Baik, sekiranya ada soalan boleh tanya dalam ruangan chat. Okay. Alright. Google Meet update for remote learning lah kan. Sekarang kita dalam fasa remote learning kerana PKP. Ni remote learning. Okay. Baik, remote learning maksudnya belajar dari tempat masing-masing kan? Okay. Baik, dalam G Suite for Education ni, kita ada raise hand. Okay. Kita ada 49 tiles kan. Kita boleh tengok 49 participant at one screen, one go kan. And then close caption in additional language. Siapa yang suka main-main ni, main-main semasa Google Meet ni. Nampak yang CC tu. Katakan kita ada orang putih dari UK datang buat Google Meet kan untuk kita. Susah nak faham. English, US English ni senang faham walaupun kita ni menggunakan Queen's English lah. Tetapi kalau kita ada yang datang dari UK, bahasa Inggeris UK ni susah sikit nak faham. Kita boleh guna closed caption ni. Okay, macam subtitle. Dia akan lari untuk subtitle. Baik, untuk enterprise ni, okay, version extra yang dia bagi, kita boleh track attendance, kita boleh wujudkan bilik-bilik, breakout room, bilik-bilik untuk tujuan perbincangan kumpulan kecil. Ini sangat penting bagi saya. Oh, dalam Meet pun dia ada background ya? Banyak bilik eh? Breakout. Ada breakout. Jadi untuk saya, selaku guru bahasa, kan, kita kena buat PBD secara berterusan ni. Bila kata kita nak buat PBD speaking ni kan? So kita bagikan mereka dalam group ni, benda ni memang sangat berguna untuk saya lah. I'm very excited with this actually. Lepas tu kita ada Q&A dan kita ada polling. Polling ni kira soal selidik lah kan. Soal selidik. Did you like the lesson? Boleh jadi macam parking lot. Parking lot untuk kita. Okay. Kalau ada soalan boleh tanya. Okay. Baik, inilah Google Meet screen limit for participant. Kita boleh lihat 49
participant per screen. Okay. Excuse me. Alright. Set up meeting. Rasanya bila topik set up meeting ni bukanlah sesuatu yang susah untuk kita. Bukan sesuatu yang susah untuk kita sebab macam saya kata hampir 99% guru menggunakan Google Meet memang sudah biasa dengan set up meeting. Okay. Baik. Baik, dia ada tiga cara untuk set up meeting ni. Sorry. Okay. Ada tiga cara. Satu ni, create a meeting for later. Ya, cara pertama lah yang paling kerap digunakan. Ha, kata yang paling senang kan? Kata meeting esok. Okay, meeting esok. Tetapi dia nak code hari ni. Jadi dia create a meeting for later. Okay, start an instant meeting. Ini yang kita buat hari-hari bila kita nak start meeting dengan pelajar. Kita nak buat PDPC. Start instant meeting, hantar kod kepada pelajar kan? Okay. But schedule in Google Calendar. Okay. Ha, ada tiga cara. Tetapi percayalah, cara ketiga, sekiranya kita mengajar pelajar kita menggunakan Google Calendar, cara yang kita, cara ketiga ni paling baik sebenarnya. Okey, paling baik. Okey, Cikgu Giri ada soalan lah. Ya. Ada soalan, dia kata kenapa terkadang dalam Google Meet tak boleh nak setting virtual background. Adakah sebab RAM laptop ke ada sebab lain? Okey, ni sebab domain. Okey, kalau benda ni saya ada explore juga dengan GCT Sharon kita, Cikgu Sharon kita. Tadi day before yesterday kita ada explore beberapa feature. Masa tu kami dapati, okey, bila kita gunakan domain MOE, background dia tak boleh tukar. Okay, background dia tak boleh tukar. Tapi bila guna free version ni, background dia boleh tukar. Tapi mengapa hal sedemikian, kita belum tahu lagi. Mungkin Ustaz Zuhaidi boleh bagi tahu kenapa sedemikian. Tetapi menggunakan MOE ID ni, dia sebenarnya lebihlah feature dia berbanding dengan free version. Macam saya kata tadi, masa. Okay, baik. Next, kita tengok Okay. Saya akan tunjukkan hands-on sedikit. Okay, saya stop. Okay, sementara Cikgu Giri nak cari apa ni, hands-on dia tu. Okay, saya akan berikan kod yang kedua. Okay, kod yang kedua dengan baik-baik. Kod yang kedua adalah nombor satu. Nombor satu. Okay. Teruskan Cikgu Giri. Alright. Let saya share. Okay. Ini adalah layout kita, browser kita. Okay. Hari ini saya ingin berterima kasih kepada GCT Cikgu Sharon kita kerana saya guna account dia sebenarnya sebab account dia ni special sikit. Account GCT kita ni dia special sikit. So, memandangkan ada banyak feature yang extra, saya nak tunjukkan sedikit feature ni. Okay, tapi jangan bimbang kalau MOE ID kita ni tak ada feature-feature tersebut. Saya ada cara lain. Okay, nanti saya akan bagi tahu. Baik. So, pergi ke Google Meet ni, Google Meet ni ada dua cara. Okay, satu melalui search ataupun satu melalui waffle. Okay, waffle. Yang 9 ni dipanggil waffle. Okay, jadi ada dua cara. Okay, kalau tidak ada dalam menu ini, okay, boleh pergi ke cari je Google Meet, Gmeet. Type je Gmeet, keluar. Okay, meet.google.com. Okay, baik. Kita pergi ke waffle, kita pergi ke Meet. Okay, so new meeting ni macam saya kata ada tiga cara. Okay, create a meeting for later. Okay, bila klik je keluarlah kan. Jadi kita copy di sini.
Kita copy, lepas tu kita sebarkan dalam grup WhatsApp ataupun Telegram, betul? Baik. Okey, ada satu lagi soalan, boleh boleh cikgu gini? Yeah. Saya pun di, 2-3 kali baca ni nak fahamkan. Dia kata kadang-kadang jika saya guna Microsoft Edge untuk Google Meet, screen tab Microsoft Edge terkeluar sendiri. Kenapa ya? Maksudnya dia hilang ke apa ke maksudnya? Saya pun kurang faham dengan soalan ni. Screen tab okay, rasa dia okey ustaz. Apa-apa produk Google kita hanya boleh guna Chrome. Dia hanya boleh support Chrome. So kalau guna Microsoft memang dia akan dia kehilang lah, maksudnya dia terkeluar. Because Google, dia maksudnya dia lost lah, tiba-tiba dia hilang. Whatever product Google tu mesti kita cari dalam Chrome. You have to use Chrome. Okay, tak boleh guna produk Microsoft. Dia tak boleh. Dia tak support. Okay, apa-apa Apa-apa produk yang berkaitan dengan Google kena guna Chrome. Sebab apa Chrome? Chrome adalah browser yang paling ringan. Yang paling ringan dan sesuai dengan apa-apa Google Workspace. Okay, teruskan cikgu. Gini. Kira Chrome ni dia, Chrome pun Google produk juga kan? Jadi dia dia compatible dengan produk-produk. Ada lagi satu soalan. Satu soalan di sini tentang switch, does it cover laptop ataupun handphone pun boleh support? Okay, rasa this one can, I think can answer right. It's a, kedua actually you boleh access mana-mana. Laptop ke laptop? Laptop. Laptop. Okay, dia boleh cover. Handphone, smartphone, tab boleh. Handphone, tab kalau, semua boleh. Handphone kalau guna Chrome pun boleh kita boleh gunakan apa-apa function yang ada dalam Google. Sama interface dia sama macam dekat laptop, tapi nampak gambaran kecil je lah. Gambaran kecil. Okey, boleh terus cikgu gini. Okey. So begitulah Google Chrome ni kan, dia ada dua version, satu untuk handset, satu untuk laptop. Jadi macam cikgu Sharon dan Ustaz Suhaidi kata boleh digunakan. Baik, macam ni. Okay, so yang ni dah tahu dah. Okay, start an instant meeting ni on the spot. Dia akan masuk Google Meet. Okay. Lepas tu kita akan copy. Loading lagi. Loading kan nampak macam you lag. Okay. Internet. Ni kalau buat breakout room ni tak tahu macam mana ni. Bukan breakout room je Ustaz. Background pun out ni. Yang penting ni kita kena ada plan B. Okay. Jadi bila masuk je group bilik Google Meet ni, kita boleh copy dari sini. Copy URL, lepas tu hantar ke WhatsApp, kan? Okay, itu cara kedua. Cara ketiga. Okay, ini yang kita jarang buat lah. Jarang buat kerana pelajar-pelajar kita tak set up Google Calendar ni. Okay, topik Google Calendar kita ada. Okay, I think in future session akan ada topik Google Calendar. Topik ni pun sangat penting. Kalau kita dah pandai guna Google Calendar, okay, urusan kita akan menjadi lebih lancar, okay, dan terurus. Kerana kita boleh sync dengan komuniti kita. Komuniti sekolah ke, komuniti apa-apalah, tempat kerja ke, kan? Okay? Baik. Ada just ditanya kalau saya guna email MOE, ada link terus pergi ke Google Classroom. Tapi kalau guna email biasa, tak ada pula link kepada Google Classroom. Kenapa ya?
Link, link tu mana dapat link tu? Saya confused tu. Mana dapat link tu? Selalunya kalau saya rasa di Google Meet, link yang dijana dalam Google Classroom ni. Okey, okey, okey. Dalam Google Classroom link, tu ada link. Okey. Okey. Perlu boleh saya mencelah Cikgu Giri ya? Okey, biasanya cikgu-cikgu yang first time guna Google Classroom, dia akan guna link Meet yang ada dalam dalam Google Classroom tu. Okey, boleh guna tapi ada masalah. Ada satu masalah bila cikgu nak rekod rakaman. Okey, rakaman tersebut akan tersimpan kepada pelajar yang mula-mula masuk. Kita tahu siapa yang masuk dulu kan? Bila dia masuk dulu, dialah jadi host control kepada Meet tersebut. Okey, so kita pun kadang-kadang bila kita tengah ngajar, tiba-tiba termute, tiba-tiba kita pun tak dapat control. Sebab apa? Sebab kita bukan host control. Itu dia punya kesulitan ya, bila kita ambil daripada Google Classroom. Okay, so nasihat saya, jangan ambil terus daripada Classroom, ikut apa yang Cikgu Giri akan ajar step ni ya. Okay. Alright. Okay, jadi saya tak mahu sentuh banyak sangat mengenai Google Calendar sebab sesi yang akan datang kita ada satu sesi mengenai Google Calendar. Tapi saya akan tunjuk bagaimana nak schedule. Bagaimana nak schedule. Okay. Baik. Okay. Ini adalah interface kita. Okay. Interface untuk dimasukkan dalam jadual. Jadi kita kena masukkan detail dia. Okay. Masukkan title. Maksudnya katakan tingkatan 5 kan. Tingkatan 5 science. Okay, so science class kan, ada science class, alright. Lepas tu, sini sudah ada dia punya, apa dia, web address, okay. Baik, untuk memastikan yang link ini masuk kepada dalam Google Calendar pelajar-pelajar ataupun community kita, okay, pastikan email mereka sudah dimasukkan di bawah guest. Okay, bila kita dah penuhkan maklumat di sini, dah save, okay, Google Meet tu akan ada dalam Google Calendar. Okay, but ada banyak lagi fungsi Google Calendar ni, tapi kita akan ada satu lagi sesi untuk Google Calendar. Okay, sangat penting. Memang sangat penting dan sangat berguna. Okay, baik. Saya rasa jelaslah bagaimana nak set up meeting ni. Tak susah pun. Okay, sekali kita dah biasa. Terutamanya guna Google Calendar ni untuk set up meeting. Okay, dah senang urusan kita. So baik, cara terbaik adalah kita schedule ya, dengan guna yang ada link dengan Google Calendar. Sebab apa? Sebab kalau kita nak tukar balik, kata nak tukar tajuk tu, kita boleh tukar kat Google Calendar je nanti. Yeah, ya, itu cara yang terbaik. Kita boleh guna link tu berkali-kali dan rekod berkali-kali. Betul. Okey. Dan link Google Meet tu sebenarnya kita boleh gunakan berkali-kali sebenarnya. Okey. Tak perlu nak jana setiap kali. Macam saya memang guna link yang sama untuk pelajar masuk, dia tak pening. Okey. Tapi cara yang ketiga bukan cara yang pertama, bukan cara yang kedua. Cara yang ketiga dengan kita schedule Okey, yeah. Terus cikgu Giri. Yeah. Banyak jadi, betul soalan ni. Okay, terus je. Panas ni, Ustaz. Lain je. Kita guna link yang sama untuk Google Meet ni, tak ada alasan lah pelajar kenapa dia lambat masukkan sebab link sama kan. Okay, baik. Extra. Kita lihat extra. Wow, apa yang extra ni? Extra pada Ganza. Extra Ganza. Okay. Baik. Aktiviti dalam Google Meet. Siapa yang pernah tengok dalam Google Meet dia? Ada tak? Bila, okay, siapa yang boleh check Google Meet dia? Ada tak semua ni dalam aktiviti dia tu? Saya ada. Adalah. Saya tak ada lah. Apa ni? Arsi ni. Okay.
Baik, dalam MOE, Google Meet MOE, kalau kita lihat dia ada recording dengan whiteboarding saja. Okay, MOE ada recording dengan whiteboarding sahaja. Whiteboard lah kan, conteng-conteng whiteboard. Okay, tetapi untuk account e-didik yang diperolehi oleh GCT-GCT kita, kita ada aktiviti-aktiviti ini. Breakout wow. Room. Yeah. Memang wow, memang wow. Split wow. Into smaller group discussion. Okay, lepas tu ada polls untuk ni lah undi ke untuk vote lah kan, dia boleh vote. Did you enjoy the lesson today? Yes, no. Kalau ramai klik yes, bagus. Okay, so ada Q&A. Pelajar boleh tanya soalan. Polls dengan Q&A ni kita boleh guna sebagai parking lot. PAK 21 kan? Yes. Okay, baik. Recording. Okay, katakan sekolah kita ni dia nak ada observation lah kan. Tapi cikgu-cikgu dia busy kan. Okay, nak observe lesson. Okay, pada hari tertentu saya tak boleh masuk. Boleh tak kalau cikgu tolong rekodkan lesson cikgu dan hantar kepada saya. Feature ni boleh digunakan. Okay, tak semestinya guru-guru yang nak observe ni dia kena masuk juga. Boleh buat recording dan hantarkan. Okay, ni idea lah, idea saya sebenarnya. Baik. Seterusnya, okay. Cepat baik. Sangat cikgu ni tanya. Account MOE saya tak ada. Banyak soalan tu. Tak, cikgu ni tanya. Tak masuk lagi dia tanya dah. Okay, cikgu sabar cikgu. Tunggu floor je, nanti kita akan, cikgu akan sampai cikgu. Cikgu ni tak sabar nak masuk sambut bilik-bilik ni. Cikgu gini. Betul-betul. Kan dah sampai bilik. Kita baru kat luar lagi. Cikgu, tak masuk lagi. Tak masuk rumah lagi. I will get to that. Okay. Okay. Tetapi account MOE kita ni tak ada tiga ni. Jadi apa caranya? Okay. Tiada ini. Oh, ada cara lain. Okay. Okay. Ada cara. Tetapi saya nak bermain sikit dengan Google Meet Enterprise ni. Sekejap. Kita tengok. Okay. Kita bagi panas ni. Kita tunjuk live. Nampak ya browser? Nak suruh masuk ke? Okay. Boleh, boleh. Saya agak main, main. Okay, bagi link. Okay. Okay. Sekejap ya. Saya stop share dulu. Nanti semua masuk. Dah nampak dah. Ni dia. Okay, cikgu masuk dulu tiga orang. Masuk dulu. Okay, jom masuk, jom masuk, jom masuk. Okay. Ni belum ajak auto admit lagi eh. Ustaz pun masuk sekali. Okay. Ai, nampak green screen. admit. Okay. Ni admit ni. Okay, kejap nanti kita test. Sabar, sabar, sabar. Banyak sangat tu. Okay, sabar dulu. Excited ni. Saya kata kalau ada feature yang baru untuk Google Meet mesti ada yang excited. Okay. Baik. Okay, cikgu. Cikgu Giri, share screen. Share screen? Oh, sorry. Yes. Sorry, excited. Okay, sorry ya. Okay. Excited sampai lupa share screen. Okay. Baik. Jadi kita ada keempat-empat pelajar ni dengan kita yang paling nakal ni Ustaz Suhaidi ni. Okay. Baik. Kita di breakout room. Breakout room. Tengok. Nama pelajar yang ada dengan kita di Google Meet semuanya keluar di sini. Okay. Semuanya keluar di sini. Baik. Jadi kita set up room ni. Okay. Berapa bilik yang kita nak set up?
Okey, berapa bilik kita nak set up? Okey, berapa lama kita nak perbincangan kecil itu berlangsung? Okey, kita boleh buat timer. Okey, bila timer tu habis, pelajar-pelajar akan kembali ke main room. Okey, kita boleh shuffle. Okey, sekarang saya shuffle. Saya shuffle, dia akan tukar. Jadi breakout room pertama, dua orang. Kedua, okey, sebab ada dua bilik saja. Okey, baik. Tak mau pelajar ni dua orang ni dalam satu kumpulan, tak mau sebab mereka dua orang ni kawan baik. Bukan nak berbincang pun, nak bersembang je. So kita tarik ni, masuk main sini. Sian sini. Kami. Aduh, kena asing eh. Dia main, kasi main. Aduh. Okay, macam tu lah. Okay, lepas tu dah set dah bilik mana. Okay, kita boleh tukar juga nama. Kalau nak nak tukar nama boleh. Room 1. Okay. Room 2. Okay. Dah. Okay, open room. Okay. Open room. Okay. Baik, mereka akan terima notifikasi. Mereka akan terima jemputan untuk masuk bilik. Mereka akan terima. Okey. Baik, jangan bimbang. Mereka connection tak hilang. Cuma hilang. Semua dah hilang. Okey, don't worry. Nanti lepas habis sesi tu dia akan masuk. Okey. Cikgu Muallim, keluar balik ke? Dia tak join. Kenapa? Dia tak join. Kenapa? Klik join. Saya tak join. Klik join. Kena klik join. Okay. Jadi kita dah tahu dah. Okay. Mereka sudah. Lupa dah. Okay. Saya pun kena join juga. Baru saya boleh. Okay. Join room 1. Saya nak tengok apa yang mereka buat. Okay. Saya pun kena join yang satu lagi. Join room 2. Okay. Jadi akan adalah okay, saya boleh. Bila saya join room 2, saya akan keluar dari room 1 secara automatik. Nampak? Okay. Saya join bilik ni, saya akan keluar dari room yang satu lagi. Oh, maksudnya kita boleh buat gallery walk kan? Okay. Boleh pantau. Kita boleh buat gallery walk. Ya, yeah, okay. Betul. Gallery walk. Okay. Alright. So, bila dah habis, okay, bila dah habis perbincangan, okay. Okay, nampak sini. Breakout rooms are in session. Okay, maksudnya pelajar-pelajar masih berada di bilik mereka. Tetapi selepas timer tu dah sampai masanya, okay, pelajar akan secara automatik masuk ke main room. Okay, masuk ke main room. Okay, setakat ni ada soalan ke? Saya boleh close room. Everyone will be asked to return to main call in 30 seconds. Kalau saya close room, tak tunggu timer, close all room. Dalam masa 30 saat, nampak ni? Breakout room is in ending in 25 seconds. Okay. Bagi mereka grace period lah masuk balik ke main call kan? Okay. Okay, pelajar-pelajar akan dapat notification untuk masuk semula ke bilik. Okay. Dah. Masuk dah. Okay. Mana yang lain? Nakal lagi tak mau masuk. Kelas tak habis lagi, tak mau masuk kelas. Tak masuk. Tengah loading. Okay, macam tu lah dia punya demo dia. Okay, ada soalan? Seorang je cikgu hilang. Seorang tu dia
Hilang ke mana tak tahu. Lari tak kelas. Tak mana pergi tak tahu lah. Budak nakal. Aduh. Tak apa, saya ikut okay? Budak nakal kan, macam tu lah. Dia kata connection problem. Macam kita biasa dengar kan. Okay. Internet problem. Okay, saya akan okay, leave call. Okay, leave call. Okay, end the call. Okay, leave. End call tu jadi ada dua eh. Satu end call, satu leave kan? Apa beza leave dengan end? Okay, bila kita seorang je yang keluar. End call sudah habis sesi pada waktu tersebut. Ni penting ni. Kadang-kadang ada penting. Bila cikgu seorang je leave call, budak-budak start lah gosip nanti tak tahu. Okay. Alright. So, itu satu. Okay? Okay. Baik. Okay, yang tanya kalau enterprise, main room 2.5 orang, so breakout room 1, 2, 3 boleh muat orang. Sama. Okay. Kalau 2.5 tu, kita boleh bagi. 2.5 tu maksudnya dalam 2.5 tu boleh bagikan kepada beberapa, berapa banyak kita nak buat background. 100 boleh ya? 100 room. 100 room lah saya rasa. 100 bilik. Kan, wow, tak terpantau kita kan? Tak terpantau kita. Okay, alright. Tak ada email enterprise, tak boleh nak guna feature ni. Okay, jangan risau. Kita ada cara lain. Okay, ada cara. Kami ada cara. Jom join Google. Dia nak promo ni. Okay, silakan. Kita join JGC lah. Jom get certified. Dapat account percuma tu. Apa nak bayar lebih? Betul sah? Kod kedua jangan lupa. Kita excited ni sampai kod kita lupa. Okay, okay. Apa kata kita rehat dulu, cikgu Sharon? Cikgu Sharon pula cikgu ni. Okay, kita rehat dulu ya. Okay, kita berehat. Berehat pula. Berehat bersama KitKat ya. Okey, kita iklan dulu. Okey. Itulah dia iklan yang ditaja oleh Google Workspace. Okey, untuk kita akan sebelum Cikgu Giri sambung, saya nak bagi kod yang ketiga. Boleh kod yang ketiga? Boleh ya kod yang ketiga? Kod yang ketiga adalah nombor 6. Nombor 6. Okey, nombor 6. Okey, teruskan Cikgu Giri. Kita ada lagi berapa minit lagi ni? 15 minit lagi. Okey, don't worry. Be happy. Okey, saya nak tunjukkan satu demo mengenai Google Meet Breakout Room ni kan. Okey, saya nak tunjukkan satu demo. Okey, sekejap ya. Ataupun dalam ni, sekejap. Ustaz dah terkeluar. Ustaz dah terkeluar. Lama. Okay, ramai-ramai. Kita continue. Continue. Terus. Dia continue. Okay, saya nak tunjukkan satu video demo ni. Okay. Apa ni breakout room? Okay, salah satu contoh yang saya buat bersama kelas saya. Cuma contoh je lah.
tak bagi background dia. Okay. For now, alright. I'm going to divide you into groups now. Okay, let me... Okay. Now, I have randomly assigned you to your group. These are just the links. Okay? These are just the links to the group. So, group 1, Kutelme, Angelica, group 2, Adriana, Chiang. Okay, group 3, Amira. Now, what you want to throw away, follow the 3 R's to converse, natural resource, and landfill space. Experimental problems. Okay, go away. Menarik ya. Itu pakai extension ni, cikgu. Menarik. Sangat menarik. Okay, itu pakai extension. Baik, saya akan tunjukkan bagaimana nak dapatkan extension ni. Okay. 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 So dapat ke? Saya sudah ada extension ni install di browser saya. Nampak ke screen saya? Belum. Okay, wait. Okay. Baik. Ini adalah extension dia yang warna purple ni. Ni yang warna purple. Okay, bagaimana hendak dapatkan extension? Extension kita ni, okay, kita ada Web Store Google. Okay, pergi ke Web Store Google. Alright, Google Chrome Web Store. Alright, terus ke extension. Okay, jadi tadi itu adalah fungsi breakout room kan? Okay. Breakout room. Alright. Cari breakout room. Okay. Baik. Inilah breakout room dia. Juga sesuatu yang dibangunkan oleh guru. Seorang guru lah. Robert Hudek. Okay. Develop with love dia kata. Okay. Alright. Completely free and your data is private. Inilah yang kita perlu add, okay, extension. Ni yang saya dah add. Baik, bagaimana untuk buat breakout room ni? Okay, kalau masa tak cukup, saya akan sambung di sesi seterusnya. Kita ada satu lagi sesi, tak silap saya. Okay, kalau perlu kita akan sambung sesi ini. Jangan bimbang. Okay, baik. Setelah kita install breakout rooms ini, dia akan keluar macam ni. Okay, ini adalah layout dia. Okay, ini adalah layout dan dia boleh detect email apa yang kita guna. Okay, email apa yang kita guna. Okay, baik. Ini adalah slider dari bilik ke bilik yang saya guna ni. Okay, nanti saya akan tunjukkan cara kita buat bilik tu macam mana. Okay. Okay, dari bilik ke bilik. Okay, nampak speaker ni? Okay, bila kita pergi dari bilik ke bilik, kita boleh bercakap dengan pelajar menggunakan speaker ini. Yang ni, mic ni. Okay, kita boleh mute-kan bilik itu sekiranya tak mau dengar kan bunyi bising dari bilik itu, kita boleh mute.
baik, bila kita nak kita nak bagi message kepada semua grup, kita gunakan fungsi broadcast. Okey? Mana kita bagi pengumuman dan dia akan masuk ke semua grup yang dibuka. Okey, bagaimana untuk wujudkan grup ni? Okey, dengan ringkas saya akan tunjukkan. Okey, bila kita pergi ke rooms, alright, kita pergi ke rooms, okey, dia akan ada, alright. Okey, nampak tambah ni, kita boleh tambah room dia. Ha, nak tambah lagi boleh. Ha, okey, main room, namakan. Okey, ha, saya boleh namakan English 5 macam kelas lah, 5 sign kan. Oh, dia tak boleh pandai sangat kan? Okay, okay. Okay, bilik. Okay, main English. Okay. Right. Okay, kita boleh saya delete dulu eh. Dah delete yang ni, yang sebelum ni saya guna ni. Okay. Kalau nak delete bilik, kita gunakan fungsi delete ni. Okay. Berapa bilik kita nak? Katakan 4. Kita tambahlah 4. 3, 4. Dan kita boleh type room apa? Room 1. Room 2. Room 3. Room 4. Okay? Dah type? Okay. Bila kita dah type, okay, bila kita tekan butang save, okay, bila kita tekan butang save ni, dia akan generate URL untuk semua bilik. Okay, tengok. Okay, dia dah klikkan, dia dah wujudkan URL untuk semua bilik. Okay, seterusnya, kita pergi ke setting. Ha, ini nak bantu cikgu lah. Cikgu nak bilik-bilik tu keluar dalam tab-tab yang berasingan atau di browser yang sama. Selalunya saya rasa guna yang ni, same window. Supaya dia keluar di atas ni saja, senang untuk kita uruskan. Okay, baik. Sebelum kita generate Google Meet untuk pelajar, kita perlu guna breakout room dulu. Okay, sebab apa? Breakout room akan bantu kita generate main room. Dia kan, okay, 4 bilik termasuk main menjadi 5. Okay, menjadi 5. Alright. Okay, dah. Okay, kita pergi ke meet. Klik start room. Start class. Okay. Buka di sini. Open main breakouts. Di sini. Okay, kalau open main room, dia open main room saja. Kalau breakout, breakout saja. Kalau nak main room dan breakout, di sini. Okay. Ha, lepas ni kita boleh lihat. Ha, nampak? Dia buka satu-satu di sini. Semuanya di browser yang sama. Sebab tadi saya setting macam tu kan. Ha, ni green screen saya. Okay. Alright. Okay, PS, tutup balik. Okay. Tadi berapa bilik? 5 kan? 1, 2, 3, 4. 4 bilik. 4. 4. Okay. Jadi dia akan buka lah semua bilik yang saya wujudkan tadi. Okay. Okay, bagaimana jemput pelajar untuk masuk? Saya akan tunjukkan. Kita akan masuk automatik. Automatik kita akan ada dalam bilik tu. Ha, dalam bilik tu memang automatik. Program tu akan masukkan kita. Baik. Okay. Okay lah. Okay, contohlah, contoh lah. Contoh. Okay. Baik. Semua bilik ni dia akan buka lah sebab connection saya ni slow sikit. Sepatutnya dia akan ada room 1, room 2, room 3, room 4, main room satu. Okay? Main room. Jadi bagaimana saya akan masukkan mereka dalam kumpulan? Okay? Secara ad hoc di bawah ni. Klik ad hoc. Okay? Akan keluar senarai nama pelajar kita di sini. Lepas tu akan ada satu button tu, kita boleh
random mereka. Mereka akan masuk dalam, mereka akan diberi bilik apa, siapa bilik apa, siapa bilik apa. Lepas tu kita copy maklumat tu, kita akan masukkan dalam okay, main room, dalam chat kita masukkan, mereka boleh lihat information tu. Tapi cara saya buat, saya akan share screen dengan mereka, masing-masing lihat siapa bilik apa. Okay, sekarang ni tak ada pelajar sebab tu saya buat demo tadi. Susah kalau nak tunjuk sekarang. Okay? Alright. Tak apa, boleh ulang tayang lah kalau tak faham kan, boleh ulang tayang. Tak ada masalah. Okay? Di sini. Okay? Di sini. Ini akan keluar nama pelajar, bilik apa. Akan keluar. Okay? Ini yang saya gunakan. Alright? Ini yang saya gunakan. Okay? Ada soalan? Tak ada soalan lah. Okay. First time guna, confirm, rasa susah sikit. Tapi bila dah biasa, rasa seronok. Kerana apa? Kita boleh pergi dari bilik ke bilik. Boleh pergi dari bilik ke bilik. Maksudnya sini kan, bilik ni kan. Saya boleh pergi dari bilik ke bilik. Okay, dah. Saya boleh pergi bilik satu, bilik dua, bilik dua. Saya boleh pergi dari bilik ke bilik. Boleh lihat mereka. Oh, belum masuk lagi. Masuk. Ada bilik satu, dua, tiga, empat. Satu lagi adalah main room. Okay. Okay. Saya boleh pergi ke bilik ke bilik. Saya boleh lihat mereka bercakap, berinteraksi. Saya guna slider ni je. Saya nak masuk bilik satu, bilik dua, bilik tiga. Okay, saya belum masuk lagi bilik tiga. Saya kena masuk dulu. Okay. Okay. Kalau ada pelajar lah kan. Kalau ada pelajar, kita boleh tengok. Mereka berinteraksi. Katakan bilik satu ni bising. Cikgu Giro. Oh, Cikgu Giro. Cuba you kecilkan betul browser tu buat empat. Yang mana? You kecilkan browser tu, kecil buat empat partition. So nampak empat-empat sekali. Tak faham ustaz. Tak faham eh. Kecilkan browser tu, kecilkan meet tu. Kecilkan meet. Okay, boleh nampak sebelah-sebelah. Yes. Thank you. Okay. Okay. Jadi nampaklah bilik satu, bilik dua, bilik tiga, bilik empat. Katakan bilik satu ni terlalu bising. Saya boleh mutekan dulu supaya saya tak dengar mereka bising ni. Kalau tak dengar suara dari keempat-empat bilik, pening kepala kan? Okay. Katakan kita nak dengar apa yang mereka sedang bincang di bilik satu. Kita boleh on di sini. Kita dengar. Okay, dah dengar dah. Okay, bilik dua kita pergi. Terdengar. Okay, off bilik. Katakan kita nak cakap sesuatu dalam bilik satu. On microphone. Okay, class. How is everything going on? Okay with you? Dia kata okay. Tutup balik mic. Ini adalah dari bilik ke bilik. Kita interaksi dengan mereka. Okay, katakan kita nak bagi pengumuman. Okay. Okay, saya nak buat timer boleh tak? Saya buat timer dulu eh. Okay, 1 minute lah. Okay, start. Okay. Saya bagi tahu belajar. Okay, bila saya nak bagi tahu belajar, saya on broadcast to all breakout room. Okay, student, you have 1 minute from now. We're going to end the discussion. Wrap up whatever you need to wrap up. Okay, after we end the discussion, please come back to the main room. Okay, kita kata kan. Okay, so after 1 minute, you can hear. Okay, kita tengok timer dia. Okay. Saya seronok nak tunjuk timer ni. Excited sangat. Excited dengan timer dia. Okay. Okay. So far any question? Then very useful, right? Very useful. Yes, it is. Okay. Cikgu Giri. Setara tu saya nak bagi kod yang terakhir, yang keempat yang dan yang kelima. Kod yang keempat dan yang kelima. Bunyi apa tu? Itulah timer. Oh, timer eh. Okay, masa ni masa dah habis ni. Time's up. Okay, time up.
Okay, itu adalah untuk breakout room. Saya rasa extension ni sangat berguna lepas ni. So those who are here today, you must be very grateful kan. Nasib baiklah, walaupun ingat Google Meet topik yang simple, ada juga sesuatu yang berguna. Okay, ni saya tutup dulu. Baik. Seterusnya. Okay, attendance. Attendance ni saya rasa ada yang mungkin tahu, ada yang mungkin tak tahu. Okay? Tak tahu, tak tahu. Okay, yang dua lagi extension saya tunjuk ni. Sekejap. Okay, sekejap je. Okay. Baik. Satu lagi, kalau nak ambil attendance ni, kita boleh guna Google Meet Attendance. Attendance. Ini web store. Okay. Ini web store. Baik. Saya akan tunjukkan satu demo untuk attendance ni. Kurang dari 30 saat dulu tadi ya. Wow, 30 saat. Sebab tu kita kena guna Google Chrome Okay, sorry. Ini bukan attendance. Ini adalah auto admin. Okay, saya tunjuk sekali lagi. Attendance nanti lah saya tunjuk. Okay. Okay, ini adalah fungsi auto admin. Pelajar masuk, kita tak perlu klik admin kan? Okay, yang attendance nanti saya tunjuk. Okay, yang ni adalah auto admin. Baik, macam ni. Okay, sekejap eh. Okay. Baik. Okay, untuk auto admit ni saya nak bagi tahu. Okay, kalau kita guna MOEID, alright. First five yang masuk menggunakan MOEID ni kita akan dengar bunyi ting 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 ting. Sebab kita guna domain MOEID, yang lain pun guna MOEID, tapi yang first five tu saja kita akan dengar bunyi ting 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 tu kan. Okay. Lepas first five ni kita takkan dengar bunyi dah. Pelajar akan masuk, dia akan sneak in lah katakan kan. Walaupun dia masuk lambat kita tak tahu. Okay, teknik dia. Okay. Baik, nombor dua. Kalau pelajar tu menggunakan email personal dia masuk kelas kita, kita perlu admitkan dia. Dan ramai pelajar dia tak set up Google Classroom dia kan. Tapi dia nak masuk kelas kita. So kita nak auto admit dia, kita boleh guna. Okay. Kita boleh guna extension auto admit. Okay. Okay, auto admit ni senang. Saya rasa tak payah hands on lah. Ni senang. Okay. Install je dalam Google Chrome. Lepas tu bila buka Google Meet. Okay. Sini lah. Nampak sini. Okay. Bila install Google Meet. Bila on Google Meet boleh turn on admit. So secara automatic dia akan masuk. Okay, tadi attendance tu. Attendance saya nak tunjuk. Okay. Saya akan tunjukkan attendance saya. Okay. Last. Don't worry. Last, saya tengok. Last dah. Warning dah ni. Okay. Alright. Okay. Untuk attendance, saya guna auto attendance. Saya dah install dah. Okay. Baik. Saya tak perlu save apa-apa dalam komputer saya. Okay, buat semak je save Excel kan? Saya save semua secara online. Kira hari ni saya ada kelas, berapa pelajar yang masuk? Okay, saya boleh klik Julai 26, 9 am, 14 orang masuk, pukul berapa dia masuk, berapa lama dia ada dalam tu, kita tahu. Okay, nampak? Membantu untuk kehadiran. This is the best so far lah Google Meet attendance. Okay, Google Meet attendance. Ada soalan ke? Ada soalan. Tak ada. Tak ada. So, okay. Google Meet attendance dengan satu lagi apa? Auto admit. Auto admit. Okay. Auto admit. Sharing untuk hari ni untuk Google Meet.
kalau masih ada yang mau learn mengenai breakout room menggunakan extension, mungkin saya akan sambung di sesi seterusnya. Okay? Yeah. Nantikan seri yang seterusnya daripada Cikgu Giri. Okey, dah tahu bila? Kena konsisten bersama dengan kami dalam team Google Workspace. Okey, saya terlupa tadi, tak sempat nak bagi kod yang keempat, yang kelima tadi. Kena potong. Okey, kod yang keempat dan kod yang kelima. Dengar baik-baik. Kod yang keempat, satu. Kod yang kelima, tiga. Satu, tiga. Satu, tiga. Okey, saya akan ulang sekali je. Okey, untuk semua kod, dengar baik-baik. Okey, kod kod apa ni, untuk hari ni adalah A1613. Okey, baik. Sebentar lagi Cikgu Syaran akan akan bagi link sijil untuk tim Google Workspace. Okey, dan kod untuk kod sijil. Untuk sijil kita adalah #TGW04 #TGW04. Okey, pastikan anda masukkan kod yang betul. Okey, kita ada dua link ya. Satu link daripada Akademi YouTuber untuk claim murid-murid yang murid-murid daripada daripada murid-murid. Okey, kod yang saya sebut tadi tadi. Okey, yang ni untuk semua. Okey, tak kira lah dia penjaga ke, dia apa ke, dia murid-murid ke, boleh guna link yang telah diberikan oleh Cikgu Giri tadi. Okey, link di bawah ni. Okey, link sijil. Okey, cari balik, cari balik. Okey, kod dia adalah #TGW04. Okey, pastikan anda mengisi dengan betul ya. Okey. Okey. Jadi kita nampaknya Cikgu Giri kita dah menghampiri kepada penghujung ya. Kita pun terlebih ni. Minta maaf sangat-sangat. Okey, minta maaf, kita nak bagi kita memang nak bagi semua Cikgu Giri kan? Nak bagi ya. Tapi masa kita sangat-sangat mencemburui kita. Jadi sangat-sangat Cikgu Giri tak puas hati ni nak bagi lagi ni. Tapi tak apa. Tunggu nanti sabar, kita akan bagi next time. Okey, nak tahu apa siri yang akan datang? Okey, teruskan bersama-sama kami. Tapi sebelum itu, sebelum saya tutup, saya persilakan dulu. Okey, Mualim Fairul untuk bagi ucapan kata terakhir. Yes, stay tune kita punya program segmen kita setiap malam hari Isnin pukul 9:30 malam. Ingat, jadi nantikan kita akan kongsikan pelbagai lagi tips dan trik. InsyaAllah, jadi jumpa lagi minggu depan nanti. Bye. Minggu depan siapa? Rahsia. Okay. Terima kasih Tuan Mualim Fairul. Okey, jemput GCT kita, GECT kita, Cikgu Syaran selaku host control kita hari ini. Okey, selamat malam semua. Satu topik yang sangat menarik ya. Satu topik yang menarik. Bagus kalau masih tak faham, boleh ulang tayang. Masa kalau tak faham tu bolehlah PM ya. Sama ada Cikgu Giri ke, Ustaz Suhaidi ke, ataupun Mualim Fairul, ataupun saya lah kan. Ada banyak sebenarnya tips and tricks ni, banyak sebenarnya. Dalam satu jam, kira kita hanya belajar saya rasa 1/10 rasa. 1/10, 1/12 daripada tricks yang ada. Okay. Okay, itu sahaja dari saya, Ustaz Saidi.
Okay, saya tengok dekat ruang komen ni semua tanya kod. Kita ada dua kod. Satu kod sijil, daripada tim Google Workspace. Satu lagi kod sijil untuk murid-murid. Claim sijil daripada Ayu, Academy YouTuber. Okay, kod sijil daripada mula dah bagi. Jadi start dari A16... Ada lima kod. Okay, manakala kod sijil untuk tim Google Workspace adalah #TGW04. Ini untuk kod sijil. Semua orang boleh dapat. Jangan risau. Okay? Baik. Okay. Siapa yang tak sempat? Alamak, apa lagi ya tadi? Boleh tengok balik. Tak ada masalah. Tarik je belakang. Tarik balik. Jangan takut, tak apa, jangan takut. Dia boleh tahan seminggu Okey, baik. So nampaknya kita dah terpaksa tutup tirai kita. Terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu Giri yang bertekun rumus jumpa sedaya upaya untuk bagi yang terbaik hari ini. Alhamdulillah. Terima kasih. Okey, Muallim Fairul, Cikgu Syarat. Okey, dan tim-tim yang berada di belakang kita ni. Okey, semua tim Google Space kerana sama-sama menjayakan program kita pada petang ini. Terima kasih juga atas sokongan anda semua. Tanpa anda, siapalah kami. Okey, sehingga berjumpa lagi pada minggu hadapan. PKP lagi, alamak. Jom kita buat, kita kongsi Google Workspace. Aku lakukan ada astagfirullah liwalakum. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bye-bye semua. Jumpa lagi. Terima kasih atas sokongan anda semua. Jangan lupa untuk terus setia bersama kami pada sesi yang akan datang. Banyak lagi aplikasi menarik bakal dikongsi bersama anda semua. Dibawa khas kepada anda oleh Team GCT Google Workspace.